Sementara itu, Naib Presiden Kanan Motion Picture Association Asia Pacific, Frank Rittman berkata, industri filem dan televisyen yang ditunjangi oleh usahawan yang mahu memajukan diri, berbakat dan berinovasi telah menyokong jutaan individu untuk muncul dengan kerjaya yang berkualiti, ganjaran menarik serta peluang pekerjaan. Namun katanya, aktiviti cetak rompak telah menjana lebih banyak kerugian berbanding keuntungan. Laporan itu juga menunjukkan setiap pekerja dalam sektor itu telah menjana secara purata 264,600 daripada KDNK pada tahun lepas. Ia 3.5 kali lebih daripada purata ekonomi keseluruhan pada RM74,900 dan produktiviti yang tinggi ini juga dicerminkan melalui pendapatan purata pekerja iaitu pada RM57,300 setahun. Angka tersebut 84% lebih tinggi daripada purata dalam ekonomi secara keseluruhan sebanyak RM31,100. Malaysia mempunyai 124 pawagam dengan 124,774 skrin dan lebih daripada 100 saluran televisyen, dan laporan dari Program Transformasi Ekonomi 2013 yang baru dilancarkan menunjukkan bahawa industri kreatif Malaysia menjana 564.89 juta ringgit hasil ekspor.